Kementerian Kewangan sudah mula merangka beberapa cadangan untuk bajet 2022 bagi menangani isu-isu struktural negara, maklum Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz. Pharma Niaga Berhad menjangkakan pemberian vaksin di kalangan rakyat Malaysia akan diselesaikan dalam masa setahun, walaupun sebelum ini kerajaan memberikan tempoh 18 bulan pelaksanaannya. Malaysia mencatatkan kes kematian harian tertinggi akibat COVID-19 pada Selasa, iaitu sebanyak 21 kes dengan 3,455 kes baru dalam tempoh sama. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.